Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada murid-murid cikgu tahun 4 di luar sana. Apa khabar? Sehat ke? Hari ini kita nak belajar tata bahasa. Tata bahasa tentang kata majmuk. Pernah dengar? Mesti awak pernah dengar sebab cikgu pernah ajar awak masa sekolah dulu. Memanglah sekolah. Tak, masa bersemuka dulu. Baik, untuk kata majmuk, awak masa pernah dengar, awak pernah tahu perkataan-perkataan dia kan? Contoh-contoh kata majmuk yang biasa yang kita gunalah. Contohnya jam tangan, ibu jari, meja tulis, jam dinding. Apa lagi? Banyak lagi perkataan yang biasa kita guna untuk kata majmuk ni. Baik, kata majmuk ni juga dia ada istilah peribahasa. Contohnya kaki ayam, buah tangan, buah hati. Apa lagi? Itu ialah peribahasa tapi asalnya kata majmuk. Okey, tak apa. Kita pergi satu-satu. Kita pergi slow-slow, santai-santai. Yang pertama, kita terus kepada kata majmuk bebas. Maksudnya di sini, dia menggunakan dua kata dasar yang berlainan. Dia tak ada maksud asalnya. Contohnya, kapal. Satu lagi, terbang. Okey, kalau ikutkan, kapal-kapal lah kan. Kalau terbang, terbang lah kan. Tapi bila dicampur ataupun boleh digabungkan dua tu, kapal terbang. Bila dia jadi kapal terbang, dia membentuk satu maksud iaitu aeroplane. Itu gunanya kata majmuk. Bila dua perkataan yang berlainan digabungkan, dia menjadi satu maksud. Okey, awak boleh lihat di sini contoh-contoh yang ada kata majmuk daripada rangkai kata bebas. Gambar rajah, biru laut, luar biasa, tengah hari, kapal terbang, bandar raya. Okey, dan pelbagai lagi. Banyak biasa kita guna pun perkataan-perkataan ni. Yang kedua, dia ada kata majmuk istilah khusus tau. Macam mana istilah khusus ni eh? Okey, contoh. Kita boleh tengok dalam gambar ni. Ada banyak contoh. Garis pusat, kertas kerja, cari gali, darah panas, mata pelajaran, batu kapur. Okey, kata majmuk istilah khusus ni sebenarnya dia membentuk satu maksud yang khusus. Batu kapur. Asalnya batu. Satu lagi kapur. Tapi bila kita jumpa benda tu dipanggil batu kapur. Istilah khusus ni nama yang khusus untuk benda tu. Dan akhir sekali ni ialah kata majmuk berbentuk kiasan iaitu peribahasa. Contohnya pilih kasih, manis mulut, anak emas, kaki bangku, buah hati. Nampak kat situ? Itu kata majmuk dari segi kiasan iaitu peribahasa. Ya, memang kita biasa guna benda ni. Cuma kadang-kadang kita tak ingat. Okey, kita terus kepada PDPR hari ini. Awak buka buku teks pada muka surat 92 dan 93. Untuk muka surat 92 dan 93 bertajuk Sapaan Mesra. Baik, kita tengok kepada isi petikan. Min Lee menghadiri majlis perkahwinan sepupu Zara. Zara memperkenalkan saudara maranya kepada Min Lee. Ceritanya, Min Lee ni dia pergi majlis perkahwinan sepupunya Zara. Min Lee, inilah keluarga saya. Wah, ramainya. Siapakah mereka, Zara? Yang duduk di kerusi berhadapan bunga mangga itu maklum saya. Nampak? Bunga mangga. Dia dah highlightkan perkataan bunga mangga tu ialah kata majmuk. Sebenarnya kan, maklum tu pun kata majmuk juga. Tapi kata majmuk yang istilah khusus lah. Okey, tapi dia tak tandakan. Kita tengok yang tanda je. Yang dia highlightkan je. Bunga manggar. Okey, yang pertama perkataan bunga manggar. Perkataan yang kedua ialah nasi minyak. Kalau siapa yang biasa pergi dekat majlis kahwin ataupun majlis orang kahwin ni, biasa memang dia akan jumpalah nasi minyak ni. Bukannya nasi tu berminyak. Dia dipanggil nasi minyak sebab warnanya seakan-akan macam minyak yang digoreng tu. Itu yang dipanggil nasi minyak. Dulang air. Ini kata majmuk yang digabungkan dulang dengan air. Dia menjadi dulang air. Dulang air yang orang bawa dulang air tu. Dan perkataan seterusnya ialah tuan rumah. Maksud tuan rumah tu sebenarnya ialah orang yang duduk kat rumah tu ataupun tuan rumah tu lah. Kalau ikutkan dalam gambar pada muka surat 92 dan 93 ni ada banyak tau. Ada banyak yang menunjukkan kata majmuk. Jadi tugasan awak pada hari ni senang je. Yang pertama, awak senaraikan semula kata majmuk yang ada pada muka surat 92 dan 93. Dan yang kedua, tugasan yang kedua, awak
cuma bina ayat menggunakan kata majmuk yang ada dalam muka surat 92 dan 93. Cikgu, payahlah nak bina ayat guna perkataan kata majmuk yang ada tu. Boleh tak guna perkataan lain? Boleh, tak ada masalah. Kalau nak rasa cari perkataan lain pun boleh. Tapi awak kena bina 6 ayat. 6 ayat menggunakan kata majmuk. Kalau rasa tak boleh ambil dalam buku, awak ambillah yang contoh cikgu bagi tadi. Cikgu ulang semula. Yang pertama, senaraikan kata majmuk yang ada pada muka surat 92 dan 93. Seterusnya, bina 6 ayat menggunakan kata majmuk. Nak bina 6 ayat tu, awak nak ambil dalam muka surat 92 ataupun 93. Ataupun ambil contoh pada awal video tadi cikgu tunjuk. Boleh, tak ada masalah. Janji 6 ayat. Baik, ada lagi? Tak ada dah. Kita sampai di sini saja. Kita jumpa lagi pada PDPR akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.